Lagi-lagi cerita dia ni je. Aku pun pakai tudung. Apa punya ramai orang pakai tudung kat negara ni tak masuk berita pun. Dia ni lebih-lebih. Tak ikhlas kau ngaji tu duk tunjuk kat orang merata eh. Ni nama je muslimah tapi tak jaga istilat. Hang berdosa hang. Harap hang masuk lah neraka. Tengok, baru kena best sikit dah buka tudung. Tak istiqomah langsung. Confirm go to hell. Terkini di Kicau Telur. Viral terkini, seekor kucing bernama Abu menyatakan hasrat untuk mengahwini patung kesayangannya. Hashtag dunia kucing, hashtag kucing lonely. Kesimpulannya, ini semua angkara Illuminati. Abu tu sebenarnya ejen Illuminati. Tak suka lah orang asyik belagak macam semua dia dera. ICDEBTY lah kalau tak kat report 100 muka nak boleh lecturer. Hashtag umur dah tua tapi tak kahwin-kahwin lagi. MA lah. Sorry to hear that. Get well soon. Yukiki Confessions. Salam admin, tolong hide profile saya. Saya seorang janda anak tiga. Dulu saya ditinggalkan sebab saya selalu sibuk dengan pelajaran. Anak selalu kena hantar mengasuh sebab saya selalu ulang-alik pergi kelas. Tanpa saya sedar, suami saya curang dengan orang lain. Saya mohon cerai dan hidup saya makin bertambah susah selepas itu. Lepas tu, yuran universiti makin tinggi. Saya kerja part time pun tak mampu nak bayar yuran. Apa patut saya buat? Patutkah saya berhenti belajar dan jaga anak-anak saya? Hashtag ibu tunggal buntu. Ha tu lah, dah tahu duk belajar kata pergi kahwin persepa. Dah tu kalut duk beranak pinak pula tu. Ini kena cerai dulu baru ada akai ni orang ni. Saya berkomen. Hujung bulan ni rasanya kena minta bos tukar gaji jadi minyak lah. Saya minyak lagi mahal. Bos, boleh tak kalau gaji saya hujung bulan ni kan? Bos tukar jadi minyak. Hah? Minyak? Tak. You nak naik gaji? Okay, tak apa. I boleh naikkan. No problem. You have je nak berapa. Cuma jangan minta minyak je. Okay? Negaraku, negaraku. Thank you.
Assalamualaikum and hi! Great news! My Campus Korang web series is complete! Don't forget to watch from episode 1 till 6 and don't forget to hashtag Campus Korang and tell us what you think only on www.fifa.tv. Abu, pakai tudung macam mana? Abu, please Abu. So, this is my part eh? Haa, tu lah. Dah tahu duk belajar, gatai pergi kahwin bersepa. Dah tu kalau duk beranak pinak pula tu, memang padan lah laki tinggal hang. Dah kena tinggal, baru petunjuk tu. Macam ayam berkokok aku. Okey. Ah, kat jap. Ya Allah, bantuin Nabila ya Allah.